Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Nurul Zahira Razi dalam Ringkas 10 Pagi. Berita radio bervisual bersiaran serentak di platform media sosial, saluran TV dan radio. Perkembangan nahas pesawat ringan di Elmina, proses bedah siasat ke atas semua mangsa tragedi telah selesai. Ketua Polis Selangor, Datuk Hussein Omar Han berkata, melalui proses DNA, Jabatan Kimia telah mengenal pasti identiti satu mayat, iaitu penunggang motosikal Muhammad Hafiz Muhammad Saleh. Jenazah akan diserahkan kepada JAIS untuk diuruskan sebelum dikebumikan di Sungai Petani Kedah. Selain itu, terdapat 8 cap jari mangsa lain yang berjaya dikenal pasti. Sementara itu, kerajaan akan menyediakan bantuan yang diperlukan oleh keluarga mangsa. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata, bantuan itu termasuk pengurusan jenazah, kelengkapan dan penginapan. Komitmen tersebut diharap dapat meringankan beban mereka, terutama yang tidak mempunyai pekerjaan tetap. Perdana Menteri menyatakannya ketika menziarahi keluarga mangsa di Hospital Tengku Ampuan Rahimah. Semalam, operasi pembersihan sisa pesawat dan usaha mengesan saki baki cebisan mayat tamat sepenuhnya pada pukul 3 petang. Timbalan Ketua Zon Jabatan Bomber dan Penyelamat Shah Alam, Samsul Ma'arif Saibani berkata, operasi selama 15 jam itu melibatkan lebih 500 anggota keselamatan. Kajian empirikal yang komprehensif akan dijalankan dalam tempoh setahun sebelum cadangan pengasingan kuasa antara peguam negara dengan pendakwa raya dimuktamadkan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Azalina Osman berkata, kira-kira 19 undang-undang sedia ada perlu dipinda bagi melaksanakan pengasingan kuasa itu. Pindaan juga perlu dilakukan terhadap perlembagaan persekutuan. Susulan sambutan luar biasa program Jualan Rahmah, peruntukan tambahan diperlukan bagi membolehkan program itu dilaksana dalam skala lebih luas pada tahun depan. Pemangku Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Dato' Armizan Muhammad Ali berkata, pihaknya akan mengesyorkan cadangan itu kepada Kementerian Kewangan. Beliau berharap peruntukan itu ditambah kepada 150 atau 200 juta. Sebanyak 5,199 kompaun bernilai lebih 1.2 juta ringgit dikeluarkan sepanjang bulan lepas atas kesalahan merokok. Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Muhammad Razi Abu Hassan berkata, dalam tempoh sama sebanyak 9,837 notis kesalahan juga telah dikeluarkan melibatkan 21,429 premis. Penguatkuasaan itu dilakukan bawah Peraturan-Peraturan Kawalan Hasil Tembakau 2004. Sekian berita yang disunting oleh Jalaluddin Baharin dari Pusat Berita RTM. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum.